Oh, sado, Cik sado. Isa. Amboi. Makin cantik sekarang. Tapi dah bukan cik lagi dah. Puan. Oh, dah kahwin. Ni, ingat saya lagi tak? Ingat. Ya, ke ingat? Ingat. Saya ada banyak benda nak borak tapi ada kerja sikit. Mungkin saya boleh minta nombor. Ah. Okey. Terima kasih, Puan. Bye-bye, ya. Ya. Dah. Terima kasih. Puan. Terima kasih. Puan. Makin cantik sekarang, ya. Wangi juga. Terima kasih. Apa ni? Pak Mak Western Mixed Platter. Kambing kerap and homey meatball. Favorite ayam. Yes. Dan terhangat di pasaran. Bakar jugusan wanita. Dengan ketinggalan tawaran yang istimewa. Kepuasan dijamin 100% tonton Malaysia. Makan ke restoran kan. Padahal bawa rumah. Bawa dulu. Tada! Ready. Eh, lupa nak cakap. Korang semua, jangan lepaskan peluang ni tau. Peluang apa? Peluang jadi usahawan Pak Mak Western. Ah. Senang je. Pergi Instagram diorang. Register kat situ. Right. Lepas tu, selamat menjaga. Macam-macam benefit dia dapat tau. Ah.